hey. Oi kena. Dia punya equipment dia kawaii lah. Baling Azul dia kena beli makanan untuk kawan-kawan. Lepas tu mesti strike. Aku nampak bola tu dah sengit dah tu. Dia betul. Pergi balik. Dia pergi balik. Bosan main strike ni sebenarnya. Asyik strike je. Aku dah tak nak cakap apa. Ada degil juga yang satu tu. Degil. Dah. Woi. Boleh. Okay, kalau tengokkan scoreboard, Faizul dah 2 strike. Dia boleh buat teki ke tak? Wow, she's good. No. Bersepai pin. Oh,
pecah lain wey, wey pecah. Okay, okay, kita nak tahu prediction. Prediction. Dapat ke tak? Dapat ke tak? Dapat, dapat. Dapat eh. Kita mesti positif ya. Ah, macam ni lah. Kita orang lepak-lepak main bowling. Tapi aku tak main lah. Bukan apa, aku tak pandai. Aku terus terang, aku tak pandai main bowling. Boleh, tapi nak dapat point macam diorang ratus-ratus, memang tak lah kan. So itu sahaja untuk hari ni. Untuk video kali ni, jumpa lagi kat video yang lain. Take care everyone. Have a good day, have a good life. Bye-bye.